Yeah. Oh, that's landing on the track when that Okay guys, Assalamualaikum and welcome back to Refresh Media. Hari ni aku ada kat roadstone ni. Hari ni kita nak pasang jajan kita. Apa nama? Dis rotor depan. Baik. Jom. Ini pun tengok baru jet kereta naik. Lagi nak install ke aku tunjuk. Buka dalam mana, pergi dalam mana. Tunggu dia buka tayar dulu lah. Bos merajuk tak habis lagi weh. Jam tu ya. Ni diselesai. Dah makan dah ni kalau korang buat. Kat bawah. Hari ni foreman kita, Abang Handsome. Sekarang tu size berapa weh? 17 buka atas bawah lah. Buka atas bawah, dia akan buka atas bawah, dia cabut kaliper, lepas tu baru dia pasang yang ni. Dia kena pakai gun lah weh. Macam ni. Kaki fort saya. Pakai muka bul ni. Dah. Bawah. Tarik kali pun keluar. Saya masih lagi mengidamkan yang tu. Bukan yang ni. Bukan nak yang tu. Alamak, cik bang. Bos, angkat biji lah bos. Tu. Bercelak mata dah. Duit mata dah, tengok kosong. Elok mat. Boleh yang ni lah kalau. So nak cabut disk ni dia ada skru tau kat area ni. Dia ada skru. Skru ni apa buka, lepas tu hampa ketuk dia akan automatik ditendang disk ni keluar. Okay geng, dia pun ada siap pasang disk rotor. Kalau korang boleh tengok, korang dah siap pasang. So saya dah test drive pasal macam mana. Okey geng, selesai sudah sesi drive kita dengan new brake caliper. Brake rotor. Sekarang ni aku ada dekat pantai Batu Tinggi. Batu Tinggi aku ride bukit. So bawa family jalan-jalan tak. Ni ada depan apa benda dah ni, tropical spice garden. Dia main lepak sini lah, kena pergi pantai kat sini, lepak-lepak. So far dah tukar rotor. Aku punya ni okey lah, tak ada apa-apa nak komplain. Connect pun dah, connect pun cekam okey. Sampai sini saja video vlog aku pada hari ini. So harap korang semua terhibur. Jangan lupa like, komen dan subscribe channel aku. Assalamualaikum.